Oi. Nampak tak dia? Jangan goyang, brother. Ha, oi, apa? Kalau hang pula bulu. Ha, mana? Is this? Mana? Wi bu bu bu. Wi. Kita tarantara. Memang aku ini anak orang kaya. Kaya-kaya aku ada lagi yang kaya. Kaya-kaya petai. Oma. Wi. Ya takut ani opgam sini. Aku nak jalan macam budak sedap hari. Jangan gerak. Siapa? Betul jangan. Okey. Okey. Betul tengok rumah ke? Hanya tunjuk dengan lutut lembek. Okey steady. Jalan. Ya. Ah, undur. Awak jalan mundur. Berundur pastinya enggak apa-apa. Cepat ini, Bi. Jalan. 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 Come on. Tolong. Kita. Ya.